Pada suatu pagi, Ahja dan ayahnya sedang menyusun barangan untuk memulakan perniagaan. Tiba-tiba, ayahnya mendapat satu panggilan telefon. Dia dah joget. Mesti lagi. Okey, I datang, I datang. You tunggu Alin. Baby. Dah dah. Macam banyak sakit. Dia cepat-cepat agak dia pergi klinik. Ha, teruk ke? Tak. Tak pasti. Macam mana ni? Aku mana tahu jaga kedai. Nanti kalau ada apa-apa macam mana? Saya tak hantar barang ni. Ya, saya dah tahu, Dek. Terima kasih, Pak. Nanti dulu, Dek. Kena sign dan cek invoice dulu. Invoice tu apa tak? Invoice tu dokumen yang dikeluarkan bila usniaga dijalankan secara kredit. Boleh ke? Okey, terima kasih. Dah. Dengan hati yang resah, Ahja pun menelepon ayahnya. Maksudnya, Daddy sudah beli barang itu, tapi tak bayar sahaja lagi. Mimpi mah, Daddy ai ni, jangan risau ah. Mami pun okey, bye bye. Yelah, tapi dia tak minta kad kredit. Daddy! Hello. Tiba-tiba, Ahja terserempak dengan rakan sekelasnya Anik yang kacak lagi pandai di hadapan kedainya. Apa hal? Aku nak pergi live study account ni. Boleh tak awak jaga kedai sama-sama dengan saya? Saya tak pandai lah misal perniagaan ni. Tadi ada orang datang hantar barang, lepas tu bagi invoice tapi tak minta kan. Yang pelik. Siapa suruh ambil akaun? Dia tak payah bagi kad kredit pun. Invoice tu dikeluarkan apabila urus jaga jangka secara kredit. Maksudnya, ayah tak dapat barang dulu, bayarannya pula kemudian. Macam tu. Tolong saya cek barang yang baru sampai tadi. Kenapalah aku kena tolong budak ni? Ada barang rosak. Mau cek. Rugilah ayah saya. Dia kena pulangkan balik ni. Boleh ke? Bukan once broken procedure so ke? Dalam perniagaan, ada pulangan jualan dan pulangan belian. Pulangan jualan dan belian boleh dibuat guna dokumen nota kredit. Nanti, bila ayah kau balik, bagilah kau yang punya rupa. Pandainya awak ni. Patutlah semua orang puji awak. Salam satu Malaysia. Ya, boleh saya tolong? Saya nak pergi radio mek. Ustaz, ada? Ha,
ada. Tunggu sekejap. Ni dia. Saya test dengan CD ni ya. Baby, you love stronger than nobody. Saya suka lagu ni. Nak beli ke tak nak? Ya, ya. Ha, berapa? RM150 je harga kawan. Terima kasih ya. Datang lagi. Bye. Sama-sama. Bye. Dah panggil Rizky tak? Ah. Hai. Kau tahu tak resip tu bukti aku pernah tunai atau cek? Macam mana kalau barang dia betul rosak, lepas tu kau lupa bila dia beli barang tu? Macam mana? Lagipun resip boleh jadi bukti di mahkamah tahu tak? Lembab lah kau ni! Tak payah marah ke? Dari dulu sampai sekarang, perempuan tak kira apa kau pun banyak suka sama Daddy. Billy, wah, handsome ni sekarang. Kan Daddy sudah cakap. Wah, ni sahibah pun banyak cantik. 10 tahun nampak muda. Ada apa datang? Saya mau bayar hutang lah. Tanya lagi. Tanya saya balik. Eh, takkan lupa, mesti ingat. Wang punya pasal lho. Ya, saya gurau je. Nak ceknya. Maaf lah, tapi kami tak terima cek. Oh, iya ke? Takpelah. Minggu depan saya datang lagi bayar tunai. Okey? Okey, bye-bye. Terima kasih ya. Eh, Di, kenapa tak boleh bayar guna cek lah? Acik, ceritanya bermula begini. Pada suatu hari, ada penghutang bayar dengan cek. Lepas tu, bila pergi bank, oh, kena tendang. Ayo, you know what, Daddy nangis 7 hari leh. Lepas tu, Mami dah balik rumah ke? Sudahlah, ini hero pujaan dia hantar balik. Ya, gendilah. Alah, Daddy pun geli tengok ajak bermusrah dengan itu budak. Cik, dia cuma tolong saya. Dia tu budak paling pandai di sekolah. Bukan macam saya, apa pun tak tahu. Menyesal saya tak ambil subjek account. Tak ambil aja. Nanti kalau Daddy sudah jadi di dunia ini, siapa nak uruskan perniagaan Daddy? Ya, macam tau lah. Saya akan pertimbangkan lah, okey? Seronoknya boleh minta Ani ajar kat sini. Lepas tu jaga kedai sama-sama. Apa? Ayo, sudah lah. Bukan hari ni kata nak pergi bank, meh. Oh, betul-betul. Pemurus perniagaan Link Enterprise, sudikan cik teman saya masukkan duit di bank. Saya akan mengajar anda cara-cara menggunakan borang wang masuk. Saya sudi, jom. Terima kasih kepada pelajar-pelajar 5 Sains 1. Anda semua sudah terhibur menonton persembahan tadi.